Alhamdulillah. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tuan-tuan sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Laksanakanlah segala apa yang hanya dibenarkan dan tinggal apa yang ditegak olehnya. Moga kita menjadi insan yang taat dan seterusnya selamat dari kehinaan dunia dan selamat dari azab neraka Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Khutbah pada hari ini bertajuk jangan memfitnah. Fitnah adalah tuduhan atau tohmahan yang sengaja diada-adakan, sama ada ia berbentuk tulisan, gambar, video dan sebagainya. Fitnah adalah perbuatan keji yang boleh memburukkan atau memalukan seseorang, kumpulan atau institusi, sedangkan ia tidak benar sama sekali. Dengan perkembangan teknologi maklumat hari ini, penyebaran fitnah dalam media sosial yang telah disalahgunakan berlaku dengan cepat dan meluas melalui medium WhatsApp, Facebook, Instagram dan sebagainya. Lebih malam, ia disebar atas nama kebebasan bersuara tanpa diselidiki dan tanpa memikirkan kesan buruknya. Sikap seumpama ini amat dilarang oleh Islam. Ini kerana Islam menganjurkan umatnya agar setiap berita yang diterima mestilah diselidiki terlebih dahulu sebelum disebarkan kepada orang lain. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 6, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wahai orang yang beriman, jika datang kepada kamu seseorang fasik membawa satu berita, maka selidiklah untuk menentukan kebenarannya, supaya kamu tidak menimpakan sesuatu kaum dengan perkara yang tidak diingini dengan sebab kejahilan kamu mengenainya, sehingga menyebabkan kamu menyesali apa yang kamu telah lakukan. Tuan-tuan sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, berdasarkan ayat tersebut, wajib bagi setiap Muslim untuk menyelidiki segala berita yang diterima supaya tidak terbabit dalam kancah berita berunsur fitnah. Fitnah adalah amat bahaya dan mesti dihindari. Ucapan atau tulisan fitnah boleh melahirkan sangkaan dan persepsi salah, membawa kebencian, membawa persengketaan sesama sendiri, dan seterusnya mencetuskan permusuhan. Fitnah akan membunuh Krakatau dan menyebabkan kehinaan kepada seseorang. Pembuat fitnah bukannya bimbang akan kegagalan seseorang, sebaliknya sangat takut akan kejayaan orang lain. Justru permusuhan dan pembunuhan Krakatau ini pula bakal menjadi sebab musnahnya kerukunan bermasyarakat dan bernegara. Ingatlah wahai pemfitnah dan penyebar akan ancaman
dan peringatan yang disampaikan oleh Nabi SAW melalui sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Innal 'abda yatakallamu bil kalimati ma tabayyanu fiha yazillu biha ila an-nar ab'adi mimma ba'da al-masyriq wal maghrib. Sesungguhnya seseorang hamba apabila menuturkan satu perkataan yang tidak dipastikan kebenarannya terlebih dahulu, akan membawanya ke neraka yang jaraknya lebih jauh dari jarak antara timur dan barat. Muttafaqun alaih. Tuan-tuan sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, fitnah boleh berlaku sama ada disedari atau tidak apabila seseorang menyebut atau menceritakan keburukan seseorang tanpa menyiasat terlebih dahulu. Penyebaran fitnah biasanya berselindung di sebalik istilah seperti dengar kabar, dengar cerita, atau mohon pencerahan. Namun apabila sesuatu fitnah disampaikan kepada seseorang yang lain, menjadi buah mulut tanpa henti dan diulang-ulang, maklumat yang belum sahih itu seolah-olah sudah menjadi fakta yang benar. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la taqfu ma laysa laka bihi 'ilm. Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dan janganlah engkau mengikut apa yang engkau tidak mempunyai pengetahuan mengenainya. Sesungguhnya pendengaran dan penglihatan serta hati, semua anggota-anggota itu tetap akan ditanya tentang apa yang dilakukannya. Tuan-tuan sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, perseteruan di kalangan pemimpin yang menggunakan senjata fitnah akan menjerumuskan negeri dan negara ke lembah kemusnahan. Fitnah adu domba telah menghancurkan harapan rakyat yang bernaung kepada pemimpin sebagai contoh ikutan untuk mengharmonikan antara satu sama lain, mentadbir negara dengan baik dan mensejahterakan kehidupan masyarakat dan bernegara. Khalifah Islam yang kedua, Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, seandainya seekor keldai terperosok jatuh di kota Baghdad, nescaya Umar akan dipertanggungjawabkan dan akan ditanya di akhirat nanti. Mengapa tidak kamu meratakan jalan untuknya? Keadilan Umar Al-Khattab bukan setakat kepada manusia, malah kepada semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan peringatan keutamaan pemimpin untuk berlaku adil, sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Auf bin Malik radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, in syi'tum amba'tukum anil imarati wa mahi awaluha malamatun wasaniyaha nadamatun wasalisuha azabun yawmal qiyamati illa man ada. Jika kamu semua mahu, aku akan memberitahu kamu apakah kepimpinan. Awalnya adalah celaka, awalnya adalah celaan, yang keduanya adalah penyesalan, yang ketiganya adalah azab pada hari kiamat, kecuali orang yang berlaku adil. Riwayat At-Tabrani. Tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, antara nas-nas syarak yang melarang dan mengeji perbuatan menyebar fitnah adalah, yang pertama, penabur fitnah adalah orang yang paling keji.
Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qalam ayat 10 hingga 11. Wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masya'in binamim. Dan janganlah engkau berkisar dari pendirianmu yang benar, dan jangan menurut kemahuan orang yang selalu bersumpah, lagi yang hina pendapatnya dan amalan, yang suka mencaci, lagi yang suka menyebar fitnah hasutan untuk memecah belahkan orang ramai. Abdurrahman bin Anmin radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syirabu ibadillahil musyawwuna bin namimah wal mufarriquna bainal ahibbah al-baghunal bura'a ghana." Sekeji-keji manusia ialah mereka yang berjalan mengadu domba, menabur fitnah. Mereka yang melaga-lagakan antara insan yang berkasih sayang, dan mereka yang mencari-cari kesalahan terhadap orang yang tidak bersalah. Riwayat Ahmad. Kedua, penabur fitnah bakal mendapat azab. Hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tentang dua orang yang sedang diazab dalam kubur, yang bermaksud sesungguhnya mereka berdua diazab, dan tidaklah mereka berdua diazab disebabkan oleh dosa-dosa besar yang mereka lakukan, tetapi disebabkan salah seorang mereka tidak berlindung ketika membuang air kecil, dan seorang lagi memecah belahkan masyarakat dengan berjalan menabur fitnah. Riwayat Al-Bukhari. Dalam hadis lain yang diriwayatkan daripada Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alaihi Syarru syirkuhu ila qafah, wa man khiruhu ila qafah, wa ainuhu ila qafah, fa innahu ar-rajulu ya'du min baitihi fayakzibul kazbata tablughu afah." Adapun orang yang diseksa dengan penyangkut besi yang menembusi pipi sehingga ke belakang lehernya, dan disangkut lubang hidung sehingga menembusi belakang lehernya, dan disangkut mata sehingga menembusi batang lehernya, ialah kerana kerjanya sejak pagi menyebarkan pembohongan daripada rumahnya sehinggalah ke seluruh apapun penjuru dunia, seluruh ufuk penjuru dunia. Riwayat Al-Bukhari. Tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, yang ketiga, penabur fitnah tidak akan masuk syurga. Sebagaimana diriwayatkan daripada Huzaifah bin radhiyallahu anhu bahawa dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yadkhulul jannah qatal." Penabur fitnah tidak akan masuk surga. Riwayat Al-Bukhari. Seterusnya yang keempat, azab pedih menanti orang yang bergelomang dengan fitnah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nur ayat 19. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Sungguhnya orang-orang yang suka menghebahkan tuduhan-tuduhan yang buruk dalam kalangan orang yang beriman, mereka akan beroleh azab yang amat pedih di dunia dan di akhirat. Dan Allah mengetahui segala perkara sedang kamu tidak mengetahuinya. Tuan-tuan sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, mengakhiri khutbah yang disampaikan pada hari ini, khatib ingin berpesan kepada hadirin Jumaat yang berbahagia agar yang pertama, umat Islam hendaklah meyakini bahawa setiap perkataan dan perbuatan kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat kelak. Yang kedua, umat Islam dilarang menyebarkan fitnah kerana boleh menimbulkan perpecahan dan perbalahan. Ketiga, umat Islam hendaklah berwaspada dengan sentiasa menyelidik setiap sebaran berita yang diterima untuk mengelakkan tersebarnya gejala fitnah yang sangat bahaya. Dan yang keempat, ingatlah bahawa fitnah adalah orang yang bankrupt di hadapan Allah Subhanahu wa taala kerana tuntutan orang yang difitnah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad khalaqnal insana wa lamma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun 'atid. Dan demi sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dan kami sedia mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, sedang pengetahuan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Semasa dua malaikat yang mengawal dan menjaganya menerima dan menulis segala perkataan dan perbuatannya, yang satu duduk di sebelah kanannya dan yang satu lagi di sebelah kirinya. Tidak ada sebarang perkataan yang dilapaskannya atau perbuatan yang dilakukannya, melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang sentiasa sedia menerima dan menulisnya. Surah Qaf ayat 16 hingga 18. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa naf'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisanil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tuan-tuan sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bersatu atas dasar akidah Islam yang sahih. Umat Islam hendaklah bersatu hati menghadapi persekitaran ideologi sonsang dan ancaman musuh-musuh Islam. Bersatunya umat Islam adalah kekuatan paling asas ke arah pembinaan umat yang bermaruah, berwibawa dan cemerlang.
Bersatulah dengan semangat kalimah tauhid la ilaha illallah, prinsip-prinsip penegasan Al-Quran dan hadis, serta qudwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Statistik COVID-19 di Selangor yang tinggi memerlukan kepatuhan yang tinggi juga terhadap ketetapan SOP JAIS dalam mencegah penularan dan kawalan kendiri masing-masing dalam situasi yang sukar ini. Tingkatkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, menggesahkannya dan mensucikannya, serta bertaubatlah. Renungkanlah kesalahan lalu masing-masing, sehingga Allah Subhanahu wa taala menghantarkan bala dan musibah ini. Bukan sibuk membuat tohmahan, memfitnah atau menyalahkan pihak-pihak yang sedang berusaha keras menghadapi keadaan ini. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka wa nas'aluka ilaika bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfadha bi inayatil rabbaniyah bi qatis samadaniyah Jalalat Malikan Muazzam Sultan Selangor Sultan Sarifuddin Idris Shah Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Sarifuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. Allahumma anti min awana wal hidayah wal taufiq wa sihhata was salamata minka li wahli ahli Selangor. Tunku Amir Shah Ibni Sultan Sarifuddin Idris Shah Al-Haj في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرامك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أتم أمرهما مصلحين والموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشاد. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Engkaulah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur kehadrat-Mu yang telah menurunkan kami rahmat dan keberkatan kepada negeri ini yang terus sejahtera dan maju, serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, lindungilah kami daripada bala, bencana dan wabak penyakit seperti COVID-19. Allahumma ya dafi'al bala, Allahumma ya dafi'al bala, idfa' anna hadzal waba wal bala wal marad wasyada'id wal mihan bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabi jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'matihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.